Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Saya Muhammad Fakrullah Syami Samsudin untuk satu video tutorial yang menarik, iaitu how to play your video or movie with subtitle. Okay. Benda ni simple saja sebenarnya. Ya, kalau anda ikut saya, anda pasti boleh buat. Okay, let me explain you first. Dia ada dua method sebenarnya. Method yang pertama, nak play movie atau video dengan subtitle ni, tak kekal, benda ni tak permanent. Dia cuma kalau anda nak play dengan subtitle boleh, tak nak pun boleh. Tapi yang kedua, ia permanent. Maknanya anda jelas sekali package. Video tu ada package, ada subtitle sekali. Dia dah convert sekali dengan ada subtitle. Sebab tu kita perlukan converter je. Dan semua yang ada, yang semua saya cakapkan ni, ada link-link ni ada dalam description. Okay, saya dah siap sediakan dalam description. Okay, tanpa buang masa lagi, kita mulakan ya. Okay, mula-mula pergi kepada video yang anda ingin atau movie yang anda ingin playkan dengan subtitle. Saya pilih satu movie daripada komputer saya, iaitu The Last Airbender 2010. Okay, jika anda ingin play movie atau video anda dengan subtitle, anda mesti letakkan ia dalam satu folder. Okay, create satu folder, dan dalam folder tu kau letakkan video tersebut, dan selepas tu kita akan download subtitle tersebut dan letak subtitle ini. Okay, sekarang ni saya dah buat folder, saya dah letakkan dalam satu folder lah, dalam subtitle ni. Okay, dan movie yang saya dapat ni original, tak ada subtitle, tak ada sari kata. Tak percaya, anda boleh lihat, saya tunjukkan. We should set a trap for this person. We have many Earth Kingdom people under our control. Dia tak ada orang kata sari kata, dan saya nak kan cerita ni ada subtitle. Okay, ia mudah saja. Mula-mula pergi kepada web browser awak. Ya, saya pilih Internet Explorer, iaitu pergi kepada website subscene.com. Saya telah pergi. Okay, ada dalam description, subscene.com. Kemudian dekat search ni anda type lah cerita apa yang anda mahu, sari kata apa yang anda mahu lah. Saya pilih The Last Airbender lah. Kemudian klik enter. Kemudian ada banyak, ada bagi kita lah sana, awak cari cerita apa yang awak mahu. Dan saya tengok The Last Airbender 2010. Okay, yang ni jumlah subtitle yang ada. Okay, kemudian kita scroll bawah. Di sini anda boleh lihat subtitle ni banyak, banyak bahasa. Ada bahasa Arab, ada bahasa Brazil, bahasa, banyak bahasa. Jadi saya akan pilih bahasa Melayu lah, dah tentulah bahasa kebangsaan saya. Okay, Malay. The Last Airbender 2010 DVD rip XBPM. Okay, klik. Dan tunggu loading. Okay, kalau anda nak tahu benda ni apa orang kata secocok tak dengan cara dia cakap, kadang-kadang anda kena cari juga. Maksud saya, dia cakap dulu baru keluar subtitle. Itu selalu juga berlaku. Jadi kalau nak tengok ia sama tidak, check lah masa pertama yang dia bercakap, dan tengok si preview, tengok minit berapa yang dia mula cakap. Okay, ataupun anda boleh editkan sendiri menggunakan media subtitle. Itu mungkin saya tunjuk lain kali lah. Okay, lepas tu tekan download Malay subtitle. Okay, saya telah downloadkan ya. Saya telah download sebenarnya. Jadi saya cuma ambil. Okay, ni yang telah saya downloadkan tadi. Saya cuma tarik dan samakan, sama saya copy ke folder ni lah, bagi sama dalam satu folder. Hanya dua benda ni je, jangan letak benda lain. Kalau boleh letak dua benda, ada video, subtitle, itu saja. Okay, kemudian kita renamekan movie ni dan subtitle dengan nama yang sama. Ikut nama movie ya, bukan nama subtitle. Nama movie. Okay, jadi sekarang dah sama. Dia ada test play kan.
So where have you been all this time? Dah ada subtitle dah time dia. How is it that you're still a boy? Dan ia sama. Kebetulan ia sama. Itu bergantung pada nasib lah. Okey, itu cara yang pertama. Okey, untuk iaitu method pertama iaitu kekal atau tidak, jika awak delete ya awak keluarkan subtitle ni sudah tentulah. Ia tak ada apa ya. Jadi maknanya benda ni tak kekal lah. Tapi jika anda ingin kekalkan benda ni dalam benda dalam movie ni, kalau dah kekal anda boleh letakkan sama pun tak apa. Okey. Tak sama maksudnya letaklah dekat desktop hanya ni je, tak letak folder-folder ni je. Sebab benda tu dah gabung sekali. Okey. Tapi anda perlukan satu software iaitu AVS Video Converter 7.1, okey, yang telah saya siapkan dalam link. Okey. Lihat. AVS Video Converter, anda boleh pergi kepada link yang telah saya berikan dalam description. Anda cuba tekan. Kemudian anda sampailah ke website ni, cuba tekan download now. Okey. Ni tapi ni hanya saya trial saja. Anda perlukan namun dia tak lama, 30 hari je. Anda boleh siap, saya rasa anda boleh ambil masa sebab gunakanlah. Tapi jika anda mahukan full, anda boleh dapatkan daripada saya. Okey. Daripada saya ada crack dia. Tapi anda kena hubungi saya lah atau apa saja, okey. Anda boleh lihat di sini minimum system requirements yang ada Windows 7. Jika anda pakai Windows 7 sudah tentu dia support lah. Jika tidak, kalau tidak macam mana anda boleh pakai Windows 7? Okey, anda tak payah tengok. Sedang-sedang saya cakap ni, mungkin anda tidak memahami apa yang saya cakap. Maksudnya dengan description, iaitu kat YouTube bila anda tengok saya video, ada dia punya description, orang kata yalah, summary, kurang lah. Okay, ni description kat sini, show less video bawahnya. Okay, ada tempat tengok video ni tsunami dekat Jepun ni, anda boleh tengok description dia, local television, orang kata anda boleh tengok apa yang katakan di sini. Okay, itulah maksudnya dengan description. Saya ambil contoh video ni sebab video saya ni tengah saya rakam, takkanlah saya nak letak sekarang ni ya. Dan adalah dekat sini, kalau contoh saya akan letak macam ni lah, twitter.com, tapi saya akan letaklah subscribe.com yang tadi tu, dan cuba klik dan anda akan dibawa ke website tersebut. Okay, satu software lagi yang anda perlukan iaitu codecs. Okay, like codecs pack ni yang terbaru ya, semua saya bagi anda yang terbaru. Yang ni tak perlu crack tak perlu apa, ini memang free, totally free, freeware. Lihat, yang anda boleh download, anda boleh tekan K like code, download K like codecs. Okay, dan okay, lihat, anda pilih download K like codecs 7.0.0 full ya. Itu klik anda boleh terus. Saya dah download actually. Okay, sebelum anda install, anda kena pergi ke control panel, uninstall program. Kemudian anda pergi kepada, anda cari satu program, kalau ada kat komputer anda mesti ada punya, K-Lite Codecs. Ya, okay, K-Lite Codecs versi lama punya lah, saya bagi yang versi baru. Saya dah install lah K-Lite Codecs ya, versi baru ni. Kalau ada, anda cuma uninstall yang lama, dan kemudian anda boleh install yang baru ni. Yang ni lah bantuan untuk anda tengok dengan subtitle tersebut. Ok, dia akan package dia bagi sekali lah, Windows Media Player Classic Home Cinema version 5 dot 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 lah, saya tak tahu. Ok, tu dua software yang anda perlukan, dan cara install dia senang sajalah. Next. Dua-dua sama, next. Kecuali yang ni dia perlukan crack, tapi crack kalau anda mahu anda boleh ambil daripada saya. Dah mungkin dan yang ini freeware, anda boleh download saja free, install tak perlu crack, tak perlu apa, boleh guna sampai anda rasa anda nak guna, sampai anda punya sampai bila-bila lah, senang cakap. Okay, kita ke agenda kita. Okay, kita selepas saya dah install AVS Video Converter dan anda dah install, ada buka, dia ada tarik video yang anda mahukan, tarik video saja, jangan subtitle tarik ya, ke input file name ni, ataupun anda boleh browse pun boleh, banyak cara. Kemudian di sini anda boleh pilih nak convert to AVI,
DVD, MP4, MPEG, banyak Blu-ray macam-macam ada. Tanpa device, Sony, Android, console player, macam-macam. Okay. Dan di sini ada boleh browse di mana tempat dia punya, yalah, output file name, output file. Kat mana output anda nak letak, nak tempatkan. Saya letakkan di user saya lah kalau keluar video ni. Kalau kau pretend tak kisahlah di mana anda boleh browse, kat mana anda nak select untuk convert video ni, kat mana dia bila dah siap nanti. Dan di sini profile. Profile ni anda boleh tengoklah ada yang disediakan AVI, HD video, anda boleh pilih. Bila anda dah pilih semua, anda pergi ke advance. Jangan tekan convert lagi. Advance. Kemudian pergi kepada conversion option. Pergi kepada bawah sekali, sub picture. Ada tulis sini none. Anda pilih option di bawah ni. Kemudian tekan nombor satu, track. Track ni maksudnya subtitle tadi lah. Okay, subtitle tadi lah. Track sekarang dah ada, dia telah setkan sekali dengan subtitle. Anda kat sini pun anda boleh tengok video codec, apa apa video yang anda mahukan lah. Atau anda mau original ke apa ke, flash ke, blu-ray ke, macam-macam ada kat sini. Anda boleh pilih. Itu terpulang pada anda lah. Oh ni sampai banyak sikit. Okay, saya cuma menunjuk kepada anda je. Oh, nampaknya tak responding pula. Okay, dia responding sekejap tadi. Sekarang anda, yelah, anda boleh pilih lah DVD, MP4, macam-macam boleh. Yeah. Anda boleh setting apa yang anda mahu settingkan. Sini boleh subtitle ya, ada subtitle. Subtitle ni maksudnya anda boleh tengok lah aerial, apa apa font yang awak nak, font ni, size berapa. Kat tempat mana contoh anda letak kat atas pun boleh. Tak kisahlah, ikut hati awak lah. Lepas tu warna apa, itu semua awak punya ni lah. Okay. Saya rasa itu saja dari saya untuk kali ni. Okay. Assalamualaikum. Semoga anda boleh menggunakan ilmu ini dengan benda betul, boleh anda manfaatkannya. Okay. Dan juga terima kasih kepada rakan saya yang memberikan idea untuk membuat video tutorial ni. Kalau tidak saya pun tak terfikir nak buat video tutorial ni. Dan jika anda ada komen atau cadangan atau apa soalan sekalipun, boleh tuju kepada saya. Kan boleh komen dekat video YouTube, anda boleh komen sini. Lihat bawah ni anda boleh komen, respond to the video. Kejap anda kena ni lah, cuma anda kena sign in. Kalau anda tak ada, anda boleh sign up untuk YouTube. Dan anda boleh ni lah, komen atau nak tanya saya pasal masalah komputer ke, boleh. InsyaAllah saya apa jawabkan lah. Jadi tak ada apa-apa lagi nampak lah. Okay. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Jumpa lagi.